Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Alhamdulillah Pada musim COVID-19 ni Kita diberi kesempatan untuk berjumpa Ataupun mengadakan kelas Walaupun kita tidak dapat berjumpa Secara berhadapan tetapi kita menggunakan platform Google Meet ini untuk membuat kelas dan menimba ilmu. Okey. sebelum kita memulakan kelas, aa, mari kita sama-sama membaca doa. Okey, semua boleh tadah tangan ya. Ustaz akan baca doa. Okey, Allahumma fta alaina hikmataka wa alaina min hazaini rahmatika ya arhamar <Syukur> rahimin. Rabbi sadri wa yassil li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qauli amin ya rabbal alamin okey sebelum kita memulakan kita punya sesi pembelajaran nah ustaz tidak akan memasuki tajuk dahulu tapi ustaz ada beberapa keping gambar yang ustaz nak tunjukkan kepada semua dan semua boleh menekalah gambar ini gambar siapa dan apa jawatannya Okay. semua nampak ya? Screen yang Ustaz paparkan ni? Gambar? Nampak. Okey. Ah, ha, Ustaz nak tanya, siapa tahu gambar yang Ustaz paparkan ni gambar siapa? Muhyiddin Yassin. Ah. Ha. Lagi lagi? Siapa lagi tahu? Ni, ni, gambar siapa? Apa jawatan dia dekat negara? Okey, Perdana Menteri betul. Okey, okey ada gambar lagi satu ya. Okey. Yang ni pula gambar siapa? Siapa tahu? Boleh jawab. Gambar siapa? Siapa tahu ni gambar siapa? Dengar suara ustaz eh? Ok ni gambar kita punya agung Ataupun raja ha, Ok seterusnya Ok gambar yang ni Siapa kenal ni siapa Sultan Siapa kenal Ok Sultan, Sultan Johor. Johor Ok betul Sultan Johor Ok Haa uh, murid-murid rasa apa kaitannya gambar yang ustaz tunjukkan ni dengan pembelajaran kita hari ni Rasa-rasanya apa tajuk pembelajaran kita hari ni Siapa tahu Siapa tahu berkaitan dengan apa tajuk pembelajaran kita hari ni Berdasarkan gambar yang ustaz tunjukkan Siapa? Aa, semua tahu Okey tak ada yang ni eh okey okay, hari ini sebenarnya kita akan memasuki tajuk berkaitan dengan a mentaati pemimpin Okey kita akan pergi ke slide yang seterusnya Kalau siapa-siapa yang tak nampak paparan skrin sila beritahu ustaz ya Okey, pada hari ini kita akan memasuki uh, tajuk ahlak dan, ta dan tasawuf berkaitan dengan tajuk mentaati pemimpin. Uh, siapakah pemimpin ni sebenarnya? Okey, Ustaz nak terangkan kat sini. Pemimpin ni adalah seseorang yang diberikan tanggungjawab ataupun kepercayaan untuk memimpin sesuatu organisasi tersebut. Ah, ha, semua dengar saudara Ustaz kan? Dengar. Okey, Ustaz sambung ya. Okey, pemimpin ni ha, kalau kita boleh jumpa kalau kat negara kita pemimpinnya adalah Perdana Menteri. Ah, ha, kalau di dalam negeri contohnya negeri Johor, kita ada pemimpin kita siapa? Sultan Johor. Lepas tu, kalau dalam keluarga pula, pemimpinnya adalah bapa kita ataupun ayah kita. Ha, dekat situ, terdapat pelbagai pemimpin yang kita boleh lihat. Okay. Ha, dalam erti kata yang lain, pemimpin ni adalah ha, seseorang yang diberikan tanggungjawab untuk memimpin ha, sesuatu organisasi tersebut. Ha, kita dalam hendak memilih pemimpin, kita hendaklah memilih pemimpin yang mempunyai ciri-ciri pemimpin. Okey, antaranya adalah uh, semua nampak kan uh, paparan dekat ah uh, laptop masing-masing nampak kat handphone yang Ustaz share ni. Hello, semua nampak tak? Okey. Okey, alhamdulillah. Okay, maaf sebab Lain agak slow ya kat sini Okay, terima kasih okay, Kita teruskan kita punya sesi pembelajaran Okay Ciri-ciri pemimpin yang baik Ciri-ciri ha, ni apa maksudnya? Ha, maksudnya Ciri-ciri ni maksudnya Benda-benda ataupun Perkara yang perlu ada Pada diri seseorang pemimpin itu Okay, yang pertama perlu ada apa? Yang pertama Beriman dan bertakwa ha, beriman dan bertakwa ni bermaksud kita hendaklah memilih pemimpin yang sentiasa beriman dan bertakwa. Ha, kalau contohnya pemimpin kita beragam Islam macam di Indonesia, ha, kita hendaklah melihat dari aspek yang macam mana ha, dia ni beriman ataupun tidak terhadap Tuhannya, yaitu Allah. Ha, jadi kalau kita nampak dia punya sikap ni. Aa, dia ni cenderung aa, kepada keagamaan dan sebagainya maka ini merupakan salah satu ciri-ciri pemimpin yang kita nakkan ataupun yang perlu ada okey yang kedua mempunyai ilmu pengetahuan ha ya ini bermaksud jika kita hendak menjadi pemimpin Ataupun kita hendak melantik seseorang itu untuk menjadi pemimpin, maka kita hendaklah melihat dari aspek apa ilmu pengetahuan. Aa, sebabkan kalau kita memilih pemimpin yang tidak mempunyai ilmu pengetahuan, ataupun senang kata aa, yang kurang bijak ataupun bodoh, maka sesuatu negara ataupun organisasi tersebut tidak akan maju. Ha. Sebab itulah pentingnya ilmu pengetahuan dalam diri seorang pemimpin. Ha. Sebab pemimpin ni orang bawahan akan lihat dia. Ha. Akan menjadikan dia ni sebagai contoh ataupun idola. Okay. Yang ketiga. Mempunyai ahlak yang tinggi. Ha. Ha, jika kita hendak menjadi pemimpin, kita hendaklah berahlak yang mulia. Ha, senang kata, kita punya ahlak ni Setiasa dalam keadaan yang baiklah. Ha, maknanya dari aspek kita punya percakapan, kita punya perbuatan itu sendiri akan dinilai oleh orang sekeliling kita ataupun orang bawahan kita. Ha, jadi, kalau nak jadi pemimpin, kita hendaklah berahlak tinggi. Ha, maksudnya, kita ada ha, budi bicara yang baik ha, dan sebagainya. Okey, nombor empat. Tegas dalam melaksanakan syariat Allah. Ha, ia ni bermaksud, ha, seseorang pemimpin hendaklah tegas. Ha, sebagai contohnya, dalam aspek keagamaan. Ha, contohnya, berkaitan dengan agama Islam. Seseorang pemimpin tidak boleh Sambil lewa ataupun Memandang remeh-temeh berkaitan dengan Agama Allah aa, Sebagai contohnya aa, aa, Contohlah kalau kat negara kita Kita ada pemimpin Perdana Menteri okay, Perdana Menteri hendaklah Membuat sesuatu perkara contohnya aa, Menyuruh ataupun Menyuruh semua umat Islam Untuk menunaikan Solat Jumaat setiap minggu. Ha, kat situ kita dah nampak ciri-ciri pemimpin yang tegas dalam melaksanakan syariat Allah. Okey, yang kelima. Perundingan bersama. Ha, perundingan bersama ni bermaksud mesyuarat. jika sesuatu konflik ataupun masalah yang berlaku, tak kisahlah kalau macam dalam negara kita, pemimpin ni siapa? Perdana Menteri. Ha, hendaklah membuat mesyuarat ataupun ha, berkumpul dengan ahli-ahli jawatan kuasanya untuk berbincangkan sesuatu masalah tersebut dan bagaimana cara untuk menyelesaikan masalah tersebut. Okey sampai situ semua faham? Kalau tak faham boleh bertanya. Dengar tak suara ustaz? Ha, dengar. Faham ya? Faham apa yang Ustaz sampaikan? Kalau tak faham boleh bertanya. Okey, Alhamdulillah. Okey, kita sambung ya. Yang ke -6. Keadilan. Keadilan ni apa maksudnya? Seseorang pemimpin hendaklah mempunyai sifat keadilan ataupun sikap adil. Ha, yang ni bermaksud Seseorang pemimpin tu dia tidak memilih kasih ataupun memilih bulu. Ha, maksudnya kalau contohlah ada orang bawahan ataupun ha, rakyat membuat kesalahan ke atau sebagainya. Dia tidak akan memilih bulu. Ha, sebab kalau benda yang salah tetap salah. Benda yang betul tetap betul. Di situlah yang dimaksudkan dengan keadilan. Okey. Seterusnya kita akan sambung berkaitan dengan tanggungjawab pemimpin. Ha. Seorang pemimpin ni aa, boleh kita lihat lah mempunyai tanggungjawab yang besar. Ha. Sebagai contohnya dalam kampung kita ada siapa pemimpin kita ketua kampung. Ha. Jadi semua permasalahan ataupun perkara yang berkaitan dengan kampung itu merupakan tanggungjawab mereka. Okey, apakah tanggungjawab pemimpin ni? Okey, yang pertama, menjaga agama. Ha, menjaga agama ni bermaksud a seorang pemimpin hendaklah menyuruh ataupun menyeru, menyeru orang bawahannya untuk menjaga hak yang berkaitan dengan agama. Sebagai contoh yang ustaz dah bagi tahu tadi, a seseorang pemimpin contohnya menyuruh rakyat-rakyatnya untuk mengerjakan solat Jumaat setiap hari Jumaat pada hari Minggu. Itu ha, yang dimasukkan dengan menjaga agama. Okey. Seterusnya. Berlaku adil. Ha, berlaku adil ni samalah dan, ha, macam Ustaz beritahu tadi. Seseorang pemimpin hendaklah berlaku adil terhadap orang bawahannya. Ha, yang bermaksud tidak kasih ataupun tidak memilih bulu. Ha, mana yang salah tetap salah. Mana yang betul tetap betul. Di situlah yang dinamakan keadilan. Okey. Yang seterusnya. Menyediakan keperluan asas kepada rakyat. Ha, yakni bermaksud. Ha, seseorang pemimpin. Ha, sebagai contohlah ustaz boleh bagi macam Perdana Menteri. Ha, apa yang dimaksudkan dengan Menyediakan keperluan asas ni ha, Sebagai contohnya ses ha, Kat negara kita Kita boleh lihat lah Perdana Menteri Telah menyediakan Sebagai contoh Adanya pasar pasaraya ha, Yang mana rakyat-rakyat ha, ni semua Boleh membeli Barang keperluan harian ha, Jadi itu merupakan salah satu Keperluan asas Yang pemimpin kita Ataupun Perdana Menteri kita dalam menyediakan kepada kita Okey, seterusnya Menjaga keselamatan negara Menjaga keselamatan negara ni bermaksud Seseorang pemimpin Ataupun dikira sebagai ketua Dalam negara sebagai contohnya Perdana Menteri kita Hendaklah menjaga keselamatan negara ah ha, bermaksud ha, dia ni perlulah mena, ma, perlulah ada sikap yang mana dia ha, bertanggungjawab dalam ha, menjadikan keselamatan negara sebagai contohnya kat negara kita kita ada apa ada askar ada polis ha, kat situ merupakan salah satu salah satu apa salah satu ha, Salah satu pekerjaan yang ada kat negara kita dalam membendung sesuatu aa, permasalahan ataupun kalau polis mencegah jenayah. Okey. Okay. Seterusnya berusaha membangunkan negara. Ah, ini bermaksud seseorang pemimpin itu hendaklah mempunyai sikap yang berusaha untuk membangunkan negara sebagai contohnya ustaz boleh bagi kat negara kita perdana menteri kita yang dulu ataupun yang kini sudah membangunkan negara kita dengan cara apa dengan cara adanya pelbagai bangunan-bangunan yang tinggi aa, pelbagai sektor-sektor yang baru seperti sektor-sektor ekonomi dan sebagainya seterusnya berdisiplin okey berdisiplin ni merupakan salah satu sikap aa, yang perlu ada dalam diri seseorang pemimpin ha, bukan pemimpin saja malah kepada diri kita ni walaupun kita ni orang bawahan sikap disiplin ni perlu ada sikap, sebab dengan sikap disiplin aa, mampu membuatkan kita ni hidup kita ni lebih teratur Ataupun berjadual lah macam tu. Ha, pentingnya sikap berdisiplin. Ok, sampai di situ semua faham? Apa penerangan ustaz tu? Semua faham? Ok, Alhamdulillah. Ha, kalau ada apa-apa soalan yang tak faham boleh tanya ustaz ya. Ok, okay. okay kita sambung ke yang seterusnya. Seterusnya, adab rakyat kepada... Pemimpin, ha, ada rakyat kepada pemimpin ni bermaksud bermaksud kita ni sebagai orang bawahan ataupun rakyat kita hendaklah ha, berbuat apa pada pemimpin kita. Okey, nombor satu, wajib mentaati pemimpin. Ah, ya ni bermaksud kita sebagai rakyat ni kita hendaklah mentaati ataupun mendengar semua arahan-arahan arahan ataupun Uh, percakapan yang diarahkan uh, oleh pemimpin kepada kita Selagi benda tu uh, Tidak melanggar syariat Islam uh, Maksudnya uh, Sebagai contoh Kalau pemimpin kita Macam sekarang ni Pemimpin kita suruh duduk di rumah uh, Kalau tak ada keperluan jangan keluar uh, Jadi kita kena dengar arahan tersebut Sebab arahan tersebut membawa kebaikan kepada kita. Ha, jadi wajib untuk kita mentaati arahan ataupun suruhan daripada pemimpin. Okey, seterusnya bekerjasama dan membantu pemimpin untuk capai wawasan. Ha, yakni bermaksud kita sebagai rakyat ni ada kita punya peranan juga. Ha, kita ni sebenarnya ada tanggungjawab juga Bukan tanggungjawab sepenuhnya, sepenuhnya kepada pemimpin. Ha, jadi, kita sebagai rakyat ni, kita hendaklah membantu pemimpin kita ha, untuk mencapai sesuatu wawasan. Ha, sebab pemimpin kita ni manusia biasa juga. Ha, dia tidak boleh membuat sesuatu perkara tu dengan seorang diri. Ha, jadi, itulah kita punya fungsi sebagai seorang rakyat. Okey, seterusnya memberi sokongan padu kepada pemimpin. Okey, yang ini bermaksud aa, jika pemimpin kita ni berbuat sesuatu perkara yang baik ataupun tidak melanggar syariat Islam, maka wajib untuk kita menyokong aa, perkara yang dibuat oleh kita punya pemimpin tu. Aa, sebab itu merupakan perkara yang baik. Ah kalau contohnya pemimpin kita suruh buat perkara yang tidak baik kan ha, Jadi kat situ kita janganlah ikut ha, Sebab kat situ Allah pun murka kan benda yang tak baik kan ha, Jadi kalau pemimpin kita ni suruh buat benda yang tak baik Jadi kita jangan ikut ha, Kalau benda yang baik kita ikut dan sokong okay, Seterusnya Rakyat berhak menegur pemimpin dengan cara yang baik ha, Yang ini bermaksud jika kita punya pemimpin ataupun perdana menteri kita contohnya ada berbuat kesilapan. Jadi kita sebagai rakyat ni berhaklah untuk menegur kesilapan yang dilakukan oleh pemimpin kita. Akan tetapi dengan cara yang baik. sebab dalam menegur ni kita tak boleh menegur dengan cara yang kesat ataupun maki hamon dan sebagainya. Walaupun dia berbuat kesalahan jadi kita kena menegur dengan cara yang baik hmm. Islam pun mengajar kita untuk Berahlak mulia dan bersopan santun Okey Okey Ustaz rasa sampai di situ saja Pembelajaran kita pada hari ini Okey ada apa-apa soalan tak? Boleh tanya kat Ustaz Ustaz boleh jawab Semua faham? Semua dengar tak suara Ustaz? Apa yang Ustaz ajar ni semua faham tak? Dengar, dengar, dengar ha, Dengar eh Ok, kalau semua faham uh, Ustaz nak simpulkan lah Sebagai penutup kita pada hari ni uh, Sebagai penutupnya Kita ni sebagai seorang rakyat Ataupun orang bawahan Kita perlulah Mendengar segala ha. Ha, mendengar segala arahan ataupun suruhan yang diberikan oleh pemimpin kita asalkan ha, benda tu tidak melanggar syariat Islam dan se dan sebagai seorang pemimpin juga kita hendaklah mengambil peranan yang penting dalam membangunkan sesuatu organisasi tersebut bagi contohnya perdana menteri ha, di ha, dia ni diberikan kepercayaan untuk rakyat oleh rakyat untuk mengendalikan negara ni maka Perdana Menteri tersebut perlulah mengambil tanggungjawab ini dengan sebaik yang mungkin ha, sebab orang dah beri kepercayaan kepada beliau maka hendaklah melakukan dengan sebaik mungkin ha. Okay, semua memang faham eh ke ada yang tak faham faham eh ok ha, Alhamdulillah kalau semua faham Okey. kalau semua faham, Ustaz rasa sampai di sini saja kita punya pembelajaran pada hari ini. Dan nanti mana yang tak sempat masuk ke kelas Google Meet ni, Ustaz akan bagi video lah ataupun link YouTube kat dalam grup. jadi semua boleh rujuk kembali lah video pembelajaran kita pada hari ini. Okey. Betul lah semua faham? Okey, Ustaz rasa sampai di sini saja kita punya pembelajaran pada hari ini. Ustaz mendoakan agar murid-murid semua dekat dekat rumah dalam keadaan yang sehat wal afiat dan dijauhi daripada segala penyakit. lebih-lebih lagi penyakit yang bahaya pada saat ni, penyakit COVID-19. Okey, kita tutup kita punya kelas dengan tasbih kifarah dan suratul as. Ok, semua dah boleh keluar ya sebab dah habis kelas kita. Ok, terima kasih mana yang sudi masuk kelas pada petang ini. Ha, sebab biasa petang-petang ni semua dah ngantuk kan nak tidur. <laughs> ok, ok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.